Pernah tak anda terfikir macam mana agaknya kisah manusia diceritakan sebelum ada tulisan? Jom hari ini kita patah balik ke zaman prasejarah, satu era yang tanpa kita sedar sebenarnya dah membentuk siapa kita hari ini. Cuba bayangkan sekejap, tak ada abjad, tak ada buku, apatah lagi skrin telefon. Inilah cabaran yang nenek moyang kita hadapi untuk berjuta-juta tahun lamanya tau. Jadi macam mana agaknya ya cara mereka pastikan kisah hidup mereka tak hilang macam tu je. Sebenarnya ada satu istilah yang menarik untuk zaman ni iaitu nirleka. Nir tu maksudnya tiada dan leka tu tulisan. Jadi inilah sejarah yang kita faham bukan dari catatan bertulis tapi dari bukti-bukti fizikal yang mereka tinggalkan. Perjalanan prasejarah ni boleh kita bahagikan kepada dua zaman utama iaitu zaman batu dan zaman logam. Setiap zaman ni menandakan satu lompatan teknologi yang sangat besar. Jom kita mulakan dengan yang pertama. Era yang sebenarnya merangkumi 99% daripada keseluruhan sejarah manusia, zaman batu. Okey, jom kita masuk ke zaman batu. Dengan nama macam ringkas kan, tapi zaman ni bukan setakat pasal batu je tau. Ia adalah tentang macam mana manusia guna bahan paling asas ni untuk bukan saja terus hidup, tapi juga untuk berkembang. Kalau kita tengok garis masa ni, fuh, nampak tak betapa panjangnya zaman Paleolitik tu? Jutaan tahun. Ini bagi kita gambaran yang jelas betapa perlahan dan beransur-ansurnya perkembangan manusia pada peringkat awal dulu. Kehidupan mereka pada masa tu semuanya tentang kelangsungan hidup. Setiap hari adalah cabaran baru. Alatan batu yang kita nampak ringkas ni, bagi kita mungkin nampak primitif lah. Tapi, kena ingat, pada masa itu, inilah teknologi canggih yang membezakan antara hidup dan mati. Kemudian, masuk zaman mesolitik, zaman penyesuaian. Bila zaman ais dah berakhir, iklim pun jadi lebih panas sikit. Jadi, manusia pun terpaksa ubah cara hidup. Daripada buru haiwan gergasi, mereka mula beralih ke sumber makanan yang lebih kecil, macam ikan dan hasil laut. Ini sudah tentulah perlukan inovasi baru, alatan yang lebih kecil, lebih halus dan lebih cekap. Sekarang kita dah sampai ke satu titik perubahan yang betul-betul mengubah segalanya untuk manusia. Zaman Neolitik ni bukan sekadar satu fasa baru, ia adalah satu revolusi. Cuba tengok perbezaan yang sangat ketara ni. Peralihan daripada hanya mencari makanan kepada menghasilkan makanan sendiri. Mungkin bunyi macam biasa je, tapi percayalah, inilah perubahan paling penting dalam sejarah manusia sebab inilah kita boleh berhenti merayau dan mula membina asas untuk semua yang kita kenal sekarang, kampung, bandar dan tamadun. Jadi, perkara paling penting kat sini ialah pertanian ni melahirkan konsep rumah tapi bukan tu je buat pertama kalinya muncul konsep pemilikan tanah. Ini membawa kepada kerjasama tapi juga konflik. Masyarakat jadi makin besar dan dari situ wujudlah hierarki sosial. Ada pemimpin, ada pahlawan, ada petani. Inilah permulaan struktur masyarakat yang kita boleh nampak sampai hari ini. Okey, lepas manusia dah pakar guna batu, mereka terjumpa pula satu bahan baru yang lebih kuat dan boleh dibentuk ikut suka hati. Jom kita tengok macam mana penemuan ni membuka era yang seterusnya. Ini satu lagi lonjakan inovasi yang betul-betul game changer. Cuba bayangkan, manusia dah tak terhad lagi pada bentuk batu yang mereka jumpa. Dengan logam, mereka boleh cairkan, tuang dalam acuan dan cipta alatan terus dari imajinasi mereka. Ini dah buka pintu kepada macam-macam kemungkinan baru. Dan evolusi ni kita boleh nampak dengan jelas melalui sejenis alat ni daripada sebijik batu yang dipecahkan macam tu je kepada alat batu yang digilap dengan teliti dan akhirnya kepada kapak logam yang dibentuk dengan sempurna setiap kapak ni menceritakan kisah kemajuan teknologi manusia dengan alatan besi yang lebih kuat, mereka boleh tebang hutan dengan lebih cepat untuk buka ladang. Bila makanan makin banyak, populasi pun bertambah. Dengan senjata yang lebih baik, mereka boleh pertahankan kampung mereka. Jadi, logam ni bukan sekadar alat baru. Ia adalah pemangkin yang mempercepatkan pembinaan tamadun. Jadi, kenapa semua ni penting untuk kita hari ini? Sebenarnya kan, warisan zaman prasejarah ni ada di sekeliling kita. Kalau kita tahu kat mana nak cari. Dan kita tak perlu pun pandang jauh-jauh. Di negara kita sendiri ada Lembah Lenggong. Ia adalah satu tapak yang sangat luar biasa sebab ia tunjukkan bukti kehidupan manusia yang tak pernah putus dari zaman Paleolitik sampailah ke zaman-zaman selepasnya. Nah, di sinilah istimewanya Lenggong. Jumpaan manusia Perak, rangka yang usianya lebih 10000 tahun itu satu keajaiban. Ia adalah rangka prasejarah paling lengkap yang pernah dijumpai di Asia Tenggara. Daripada rangka ini, kita boleh tahu tentang diet, kesihatan dan cara hidup manusia pada zaman itu sebab adanya bukti berterusan dari zaman ke zaman di satu tempat yang sama. Lenggong ni umpama sebuah buku sejarah semula jadi. Sebab itulah ia diiktiraf sebagai tapak warisan dunia UNESCO. Kalau kita fikirkan aktiviti asas yang bermula di zaman neolitik iaitu bercucuk tanam, hari ini dah berkembang jadi satu industri global yang bagi makan berbilion-bilion orang. Asasnya tetap sama, cuma skala dan teknologi je yang dah jauh berbeza. Dan keinginan manusia untuk bina sesuatu yang hebat dan kekal abadi itu pun tak pernah berubah. Dulu kita susun batu-batu gergasi, sekarang kita susun keluli dan kaca untuk capai ke langit. Dua-dua ni adalah bukti keazaman dan kepintaran manusia. Jadi, mesej utamanya ialah zaman prasejarah ni bukan satu cerita yang terpisah dari kita. Gema dia masih ada dalam hidup kita hari ini. Dari makanan kita, komuniti kita, sampailah ke cara kita berhubung sesama manusia. Semuanya ada akar umbi yang menjangkau jauh ke masa silam. Inilah soalan untuk kita sama-sama fikirkan. Dengan teknologi yang jauh lebih hebat daripada batu dan logam, apakah warisan yang akan kita tinggalkan untuk generasi ribuan tahun akan datang? Fikir-fikirkanlah.